Agama ini ianya tidak rasional dan ianya tidak saintifik. Agama ini harus diterima dengan keyakinan. You have to believe it. Saudara, di dalam Islam tidak boleh diharamkan makan babi. Tidak ada tidak ada analisa kenapa babi ini. Jangan, tak perlu. Itu adalah ritual, satu tanda, petanda bahawa Islam terangkan. Semayang 5 waktu, tak boleh tanda, tak ada. Itu adalah ritual. Jadi agama itu seperti itu. Jadi kalau kamu yakin kepada agama, kamu yakin kepada agama. Kalau kita tak yakin kepada agama, enggak. Tapi permasalahan hari ini yang dibawa oleh agama, saya memiliki permasalahan yang besar dengan orang yang membawa agama, terutama orang yang membawa agama Islam di Malaysia ini. Sebenarnya manusia ini di Malaysia ini tidak ramai yang takut pada Tuhan lagi. Ini 2013. Apa yang manusia takut sebenarnya ini ialah orang yang mengakui online dengan Tuhan, yang mewakili Tuhan. Mereka inilah yang ditakuti sekali. Mereka datang memecahkan bilik kita, sama ada kita tidur dengan si anu, sudah kahwin atau apa lagi. Inilah sebenarnya yang menakutkan. Nah, orang tidak takut. Manusia ini kalau mengikutkan Al-Quran, dia itu Ar-Rahman Ar-Rahim. Tuhan itu Maha Pengasih Sayang. Jadi tidak perlu dia cek kah, dah kahwin kah. Yang membuat ini semuanya adalah orang-orang yang mengakui on behalf of God. Ini permasalahan untuk saya dengan agama. Rasa saya anak-anak muda ini memiliki masalah yang banyak dengan agama ini, interpretasi agama ini, kerana ianya seharusnya dalam hidup kita 90 musim panas, 90 tukar kasut baru adalah untuk keselesaan hidup di dunia ini, bukan untuk diganggu-gugat kehidupan kita. Itu untuk saya, ajukan saya, yang seperti dikatakan, saya membawa ajaran Siratul Mustaqim. Okey, tentang liberal. Liberal ini konsekuensinya, kalau di dalam terminologi politik, liberal ini sebenarnya satu penghinaan. It is an insult. It's an insult to call you a liberal. Kerana liberal ini bukannya L kapital ya, itu ahli parti liberal. L kecil ini adalah dia tidak di sini, dia tidak di sana, dia tidak ada pegangan. Saya menghormati orang yang mempunyai fikrah kanan. Saya menghormati orang yang mempunyai fikrah kanan kerana saya boleh berhujah dengan pandangan saya daripada kiri. Tapi orang liberal ini sana terima, sini terima, sana terima. Jadi ianya adalah lalang. Liberal ini adalah satu fahaman yang bermasalahan. Ini banyak golongan-golongan. Ini golongan-golongan yang bukan. Oh, kita ini bukan Arab Spring. Kita jangan panggil kita. Kita ini bukan nak menjatuhkan kerajaan. Kita bukan. Ini adalah pandangan liberal. Kita tahu bahawa semua anak-anak muda ini semuanya bercita-cita untuk menjadikan Arab Spring di Malaysia. Betul tak? Sehingga kan Najib sendiri, pagi tadi mengatakan dia tidak apa mengatakan Malaysian Spring. Malu politikus-politikus dan peraturan rakyat yang mengatakan jangan Arab Spring, bukan Arab Spring. Itu pandangan liberal. Ini liberal pandangannya daripada golongan-golongan. The middle class, they are part of the solution, they are part of the problem. Mereka ini adalah sebahagian dari permasalahan dari sebahagian besar. Ini liberal. Tapi hari ini di dalam konteks politik Malaysia ini ada sekali saya nyatakan apakah Malaysia ini? Malaysia ini adalah sebuah negara di mana United Nations itu PBB, Pertubuhan Bangsa-Bangsa itu dianggap gerakan kiri. Itu Malaysia. So, if you want to describe Malaysia in one word, is that Malaysia is a country where the United Nations is considered as a left-wing movement. Ini Malaysia. Ini saya describe kalau kawan-kawan saya, apakah Malaysia? This is Malaysia. Karena itu, di dalam konteks Malaysia ini, liberal ini adalah sahabat kita. Kerana dia tidak right wing. Tetapi right wing yang saya cakap itu orang-orang seperti Perkasa, mereka right wing. Tapi mereka mempunyai pandangan politik. Tetapi di dalam kelompok untuk menjatuhkan United Malay National Organisation ini, liberal ini ahlan wa sahlan bersama-sama kita. Okey. Pas. Saya tak ambil pil kuda. Ini PAS ini adalah sebuah parti kalau ikut sejarahnya. It is a political party. Sebagai sebuah political party, dia hanya melakukan seperti any political party. Jadi saudara jangan terperanjat apa yang berlaku di Kota Damansara. Ini bukan. Saudara ingat tidak?
di Tahrir Square. 1 pagi Rabu sebelum Jumaat di Tahrir Square, seorang anak gadis telah dipukuli oleh polis dan tentera. Saya ingin nampak beralnya berwarna biru. Adakah Ikhwan Muslimin membuat apa-apa kenyataan? Ingat, jangan pandang muka saya. Ingatkan sejarah. Tidak ada. Ikhwan Muslimin tidak berkata apa-apa. Adakah saudara terpanjang apabila Hadi mengatakan bil kuda? Tidak. Tidak. Ini kerana pasca Ikhwan Muslimin is a political party. It's about capturing state power. It's about kuasa. That is all about. Yang hendak diambil oleh PAS itu adalah kuasa politik. Kenapa ianya warung properti kita bincangkan. Jadi itu. Jadi kita tidak heran apabila Hadika menandatangani watika untuk itu. It's for me bukan saja nota kaki, itu seharusnya kita jadikan pengalaman supaya kita tu jangan terperanjat. Macam mana PAS ni buat macam itu? Bukan. Itu satu perkara biasa. A political movement will do what a political movement will do. Saya belum habis tadi dah begitu. Bu Nenek, kenapa? Sama sangat rosak di rumah. Saya mau sampai PAS. Okey, tak. Okey. Yang itu. Jadi a political party will do what a political party will do. Okey, sekarang sosialis. Sosialis adalah sistem ekonomi. Dalam dunia ini ada 2 sistem ekonomi. Sistem sosialis, sistem kapitalis. Yang pertengahan itu adalah campuran here and there and here. Jadi tidak orang mengatakan ada ekonomi Islam, tidak ada. Kenapa ekonomi itu ada hanya sistem ekonomi kapitalis? Islam ini dia tidak universal. Itu kapitalis is universal. Artinya di India kamu boleh jadi kapitalis, di China kamu boleh jadi kapitalis, kamu Islam ini tidak. Hanya di negara-negara yang ada penganut agama Islam. Itu kontradiksi Islam. Contohnya lagi satu, Islam ini kalau di India, orang Islam di India tidak hendak menjadikan Hindu state. Mereka takut sekali. Mereka lebih suka dengan secular state of India. Tapi di Pakistan mereka hendak pula Islamic state, don't secular state. Ini kontradiksi teorinya. Sosialis tidak begitu. Sosialis ini sosialis jangan silap faham. Sosialisme ini bukan agama. It's not a religion. Sama ada orang tu nak beragama, tak agama, tidak masalah. Orang tu nak semayang, tak semayang, tak masalah. Nak pergi Mekah, nak pergi mana, tak masalah. Nak pergi semayang ke balik pulau pun tak ada masalah. Kalau ada agama matahari balik pulau kan, tak ada masalah. Di dalam sosialisme tidak ada masalah. Yang diajukan ialah saya menganut ni mazhab sosialis. Kerana sosialisme inilah satu-satunya yang dapat menghuraikan kenapa saya ada di sini, bagaimana keuntungan timbul, dan saya katakan Pak Khalid katakan market forces. Saya tahu kontradiksi. Dia juga seperti kata saya, dia juga adalah kontradiksi. Di sini ada kontradiksi. Kontradiksi ini adalah hukum alam azali. Apabila berlaku ke Big Bang, telah ada dialektika, telah ada kontradiksi. Ini ada hukum. Jadi saya mengakui mazhab ini tidak ada lagi pandangan-pandangan yang dapat meyakinkan saya bahawa ini, terutama contohnya dari mana kekayaan datang.